hadis ini. An Ibni Abbas qal kuntu khalfa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yawman faqal ya gulam inni u'allimuka kalimat ihfazillah yahfazka ihfazillaha tajidhu tujahaka idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi syai'in lam yanfa'uka illa bi syai'in qad katabahu Allahu lak walau ijtama'u ala an yadurruka bi syai'in lam yadurruka illa bi syai'in qad katabahu Allahu alaik rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Daripada Ibnu Abbas katanya, aku berada di belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu ketika menunggang seekor bagal pada suatu hari. Lalu baginda bersabda, ya gulam inni u'allimuka kalimat. Wahai anak, sesungguhnya aku hendak mengajarkan kepadamu beberapa kalimat atau pesanan. Ihfazillaha yahfazka. Peliharalah Allah, nescaya Allah akan memeliharamu. Ihfazillaha tajidhu tujahaka. Peliharalah Allah, nescaya kamu akan mendapati Allah sentiasa ada di hadapanmu. Iza sa'alta fas'alillah. Apabila kamu meminta, maka mintalah kepada Allah. Wa iza sta'anta fasta'in billah. Dan apabila kamu memohon pertolongan, maka mohonlah pertolongan kepada Allah. Wa'lam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi syai'in. Dan ketahuilah kamu bahawasanya kalaulah umat itu mereka bersepakat untuk memberikan manfaat kepadamu dengan suatu perkara, lam yanfa'uka illa bi syai'in qad katabahu Allahu lak. Mereka tak akan dapat memberikan manfaat melainkan apa yang telah Allah tetapkan buatmu. Walau ijtama'u ala an yadurruka bi syai'in. Dan kalaulah mereka semua bersepakat untuk memberikan mudarat kepadamu dengan suatu perkara, lam yadurruka illa bi syai'in qad katabahu Allahu alaik. Mereka tak akan dapat memberikan mudarat melainkan apa yang telah Allah tentukan buatmu. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Telah diangkat pena-pena dan telah kering lembaran-lembaran. Ini hadis daripada Jami' At-Tirmizi 2516, itu hadis yang hasan sahih. Baik, sebelum ini kita telah sebutkan berkenaan dengan pesanan ataupun wasiat Nabi kepada Ibnu Abbas. Bahagian yang pertama iaitu berkenaan dengan memelihara hak-hak Allah. Kalau kita memelihara hak-hak Allah iaitu taat kepada perintahnya, maka Allah akan memberikan balasan kepada kita dengan yang pertama memelihara diri kita. Kemudian yang keduanya akan memelihara keluarga kita. Yang ketiganya akan memelihara urusan dunia kita. Dan yang keempat, Allah akan memelihara urusan di hari akhirat kita nanti. Dan ini semua kita dah sebutkan terkandung dalam makna hayatan tayyibah. Yang mana Allah kata, "Falanuhyiyannahu hayatan tayyibah." Maka pasti kami akan berikan kepadanya kehidupan yang baik. Seperti yang Allah sebutkan dalam surah 16 ayat 97. Itu berkenaan dengan golongan yang memelihara hak-hak Allah, yang taat kepada Allah, Allah akan berikan balasan yang sama, iaitu Allah juga akan memelihara golongan tersebut. Manakala bagi golongan yang tidak memelihara hak-hak Allah dan engkar kepada Allah, Allah akan memberikan kehidupan yang sempit kepadanya, iaitu ketika di dunia ini, di dalam kubur dan juga pada hari akhirat. Itu Allah sebutkan dalam surah 20 ayat 124. Seterusnya hari ini kita akan melihat pula salah satu kewajipan kita sebagai seorang hamba, iaitu kewajipan kita untuk berdoa dan meminta pertolongan daripada Allah. Dan begitu juga bertawakal kepada Allah. Nabi sebutkan dalam sebuah hadis, Nabi nyatakan, ad-du'a'u huwal ibadah. Doa itu merupakan suatu bentuk ibadah.
Kalau kita lihat dalam hadis tadi, pesanan Nabi di sini, selepas Nabi sebutkan tentang memelihara hak-hak Allah, Nabi nyatakan pula, iza sa'alta fas'alillah. Apabila engkau hendak meminta, maka mintalah kepada Allah. Jadi ini merujuk kepada doa. Wa iza sta'anta fasta'in billah. Dan apabila engkau hendak memohon pertolongan, maka mohonlah pertolongan kepada Allah. Nabi sebutkan tentang doa dan juga tentang isti'anah. Doa tu dia lebih umum lah. Doa lebih umum. Isti'anah juga termasuk dalam makna doa. Isti'anah maknanya kita memohon pertolongan kepada Allah. Kalau kita lihat dalam Quran, Allah sebutkan dalam surah 4, dalam surah 4 ayat 28. Surah 4 ayat 28. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yuridullahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu dha'ifa. Yuridullahu an yukhaffifa ankum. Allah hendak memberikan keringanan kepada kamu. Wa khuliqal insanu dha'ifa. Dan telah diciptakan manusia itu dalam keadaan lemah. Jadi manusia ni merupakan makhluk yang lemah. Dia memerlukan kepada pertolongan dan juga bantuan daripada yang lain. Sama ada daripada manusia dan lebih-lebih lagi daripada Allah. Jadi sebab itu Allah, Nabi sebutkan tadi dalam hadis itu, bila kita nak meminta, maka mintalah kepada Allah. Dalam meminta itu, begitu juga dalam memohon pertolongan, kita yang pertama sekali kita mesti meminta kepada Allah. Kerana hakikatnya setiap pertolongan yang kita terima, walaupun mungkin datang daripada manusia, tapi hakikatnya datang daripada Allah. Walaupun dalam perkara-perkara yang kecil. Kita mesti minta kepada Allah dulu. Kemudian barulah kita minta kepada manusia dalam perkara-perkara yang mereka mampu untuk memberikan pertolongan. Dan tak boleh untuk kita minta dalam perkara yang di luar daripada kemampuan manusia itu. Dalam meminta ataupun memohon pertolongan itu, dia yang pertama sekali mestilah kepada Allah kita meminta dan juga memohon. Kerana Allah lah pemilik kepada semua bentuk rahmat, keberkatan dan juga pertolongan itu. Kerana manusia diciptakan bersifat lemah. Jadi perlu kepada pertolongan khususnya daripada Allah. Kemudian Allah juga sebutkan lagi dalam satu ayat, iaitu dalam surah 40 ayat 60. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Dan Tuhan kamu berfirman, ud'uni, berdoalah kamu semua kepadaku, mintalah kamu semua kepadaku, astajib lakum. Dan aku akan mengabulkan permohonan kamu. Jadi kalau kita lihat di sini, ud'uni ini adalah bentuk fi'il amar. Itu suatu perintah daripada Allah. Dan Allah kata kalau kita minta kepada Allah, dan Allah akan perkenankan doa kita. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, sesungguhnya orang-orang yang mereka menyombongkan diri
an ibadati, daripada ibadah kepadaku, iaitu termasuk juga dalam makna ibadah itu adalah doa tadi. Sayadkhuluna jahannama dakhirin. Kelak mereka akan masuk ke dalam neraka jahanam dalam keadaan penuh dengan kehinaan. Jadi Allah menyebutkan tentang golongan yang menyombongkan diri daripada ibadah, daripada berdoa kepada Allah, iaitu tak nak minta kepada Allah. Jadi kelak mereka akan masuk ke dalam neraka jahanam dalam keadaan penuh dengan kehinaan. Dalam sebuah hadis disebutkan tentang pertanyaan daripada Aisyah kepada Nabi SAW berkenaan dengan datuk kepada Abu Bakar. Jadi datuk kepada Abu Bakar ini merupakan seorang yang baik ketika zaman jahiliah. Seorang yang baik, seorang yang selalu menolong orang yang lain, selalu memberikan pertolongan, selalu bersedekah dan sebagainya. Dan Aisyah bertanya kepada Nabi SAW, wahai Rasulullah, adakah dia akan dapat masuk ke dalam syurga? Itu merujuk kepada datuk kepada Abu Bakar tadi. Nabi kata, dia walaupun dia baik dengan manusia, selalu menolong dan sebagainya, tetapi dia tak akan dapat masuk ke dalam syurga. Disebabkan dia tak pernah sekali pun menyebutkan Rabbighfirli, Rabbighfirli. Ya Allah, ya Tuhanku, ampunkanlah dosaku. Jadi walaupun dia baik, selalu tolong orang, tapi itu bukan suatu jaminan yang seorang itu akan dapat masuk ke dalam syurga. Nabi kata dia tak akan dapat masuk ke dalam syurga disebabkan dia tak pernah memohon kepada Allah. Dalam masa yang sama dia juga mensyirikkan Allah lah. Walaupun dia dengan manusia hubungannya baik. Jadi sebab tu Allah sebutkan di sini, golongan yang menyombongkan diri daripada ibadah kepada Allah, daripada berdoa kepada Allah, memohon kepada Allah, dan saya akan masuk ke dalam neraka jahanam dalam keadaan penuh dengan kehinaan. Jadi doa itu merupakan suatu bentuk perintah daripada Allah kepada kita semua. Bahkan Allah suka kita memohon kepadanya. Kalau kita memohon kepada manusia, manusia itu dia akan jemu. Contohnya kalau kita minta tolong daripada seorang manusia, dengan perkara yang dia mampu tolong, mungkin kali yang pertama dia akan tolong. Kali yang kedua dia akan tolong. Tapi mungkin kali yang seterusnya, dia akan mula merasakan perasaan yang tak selesa. Perasaan mempersoalkan kenapa banyak kali minta tolong daripada dia. Akan datang perasaan marah. Jadi itu manusia. Kerana apa yang dia boleh berikan adalah apa yang ada di sisinya. Dan benda itu bila dia bagi kepada orang yang lain, pada fikiran dia, benda itu dia akan berkurangan. Tetapi Allah itu, bila kita mohon kepada Allah, Allah tak seperti manusia, yang mana manusia ni tadi dia akan marah, dia akan jemu dan sebagainya, dia akan bosan. Tetapi Allah bahkan dia suka kita memohon kepadanya. Bahkan apa yang ada di sisi Allah itu tak akan berkurangan selama-lamanya. Kalau kita lihat dalam satu lagi ayat, Allah menyebutkan dalam surah 4 ayat 32. Di tengah-tengah ayat tu, baris yang kedua tu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Was'alullaha min fadlih. Innallaha kana bikulli syai'in alima. Was'alullaha min fadlih. Maka mohonlah kamu, mintalah kamu kepada Allah daripada kurniaannya. Jadi ini juga suatu bentuk perintah daripada Allah. Ini fi'il amar. Mohonlah kamu, mintalah kamu kepada Allah daripada kurniaannya. Innallaha kana bikulli syai'in alima. Sesungguhnya Allah itu terhadap setiap sesuatu, dialah Tuhan yang maha mengetahui. Jadi Allah yang menciptakan kita dalam keadaan penuh dengan kelemahan itu, dia maha mengetahui tentang apa yang kita perlukan, tentang apa yang kita hadapi, tentang apa kesusahan kita. Jadi sebab tu Allah perintahkan supaya kita memohon kepadanya.
hatta dalam perkara-perkara yang kecil sekalipun kita mohon kepada Allah. Kadang-kadang kita terlampau cepat mohon kepada manusia dan kita lupakan Allah. Sedangkan sepatutnya yang pertama sekali mestilah Allah kita mohon kepada dia. Kemudian dalam masa yang sama, permohonan pertolongan daripada manusia itu merupakan suatu bentuk sebab yang akan menyampaikan rahmat daripada Allah itu. Tetapi itu pun terhad dalam perkara-perkara yang manusia tersebut mampu untuk memberikan pertolongan. Tetapi dalam perkara-perkara yang khusus untuk Allah, seperti rahmat, seperti hidayah, seperti rezeki, seperti kesihatan dan sebagainya. Jadi itu semua merupakan khusus untuk Allah dan kita mesti mohon kepada Allah. Dan kalau kita mohon kepada yang lain, dia boleh bawa kepada perbuatan mensyirikkan Allah dalam berdoa itu. Itu yang berlaku kepada golongan yang musyrikin. Mereka memohon kepada Allah, tapi dalam masa yang sama memohon kepada yang lain, kepada berhala, kepada orang-orang yang soleh, kepada Nabi, kepada para malaikat, dalam perkara yang di luar pada kemampuan makhluk itu. Tapi kalau sekadar pertolongan yang dia mampu, itu tak ada masalah lah, itu dibenarkan. Tapi kalau memohon keberkatan contohnya, kesihatan dan sebagainya, rezeki, itu semua wajib memohon kepada Allah. Kerana Allah lah pemilik kepada segala kurniaan tersebut. Dan kemudian Allah sebutkan lagi dalam surah 2 ayat 186. Surah 2 ayat 186. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu wahai Muhammad tentang aku, fa inni qarib, maka sesungguhnya aku adalah dekat. Kalau kita lihat di sini, dia biasanya bila Allah sebutkan sa'alaka ataupun yas'alunaka, akan datang selepas itu kalimah kul, katakanlah. Contohnya kalau kita lihat dalam surah 2 juga ayat 189. Macam dalam ayat ni Allah menyebutkan yas'alunaka 'anil ahillah qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Mereka bertanya kepadamu tentang anak bulan. Qul hiya mawaqitu lin-nas. Katakanlah, ada kalimah qul di sini. Katakanlah wahai Muhammad, anak bulan itu merupakan suatu untuk menandakan waktu kepada manusia dan juga menandakan waktu haji. Yas'alunaka, kemudian ada kalimah qul. Ini bila bertanya tentang perkara yang lain selain daripada Allah. Bertanya tentang anak bulan di sini. Contoh yang lain macam dalam surah yang sama, ayat 215. Yas'alunaka maza yunfiqun. Mereka bertanya kepadamu wahai Muhammad tentang apakah yang patut mereka infakkan. Qul, katakanlah wahai Muhammad, ma anfaqtum min khairin falil walidain wal aqrabin, dan seterusnya. Katakanlah apa yang kamu infakkan daripada kebaikan, maka ia untuk kedua ibu bapa, kaum keluarga dan seterusnya. Di sini juga ada kalimah qul.
Yas'alunaka, kemudian diikuti dengan kalimah qul. Satu lagi contohnya dalam surah 2 juga, ayat 217. Yas'alunaka 'anil syahril harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir. Mereka bertanya kepadamu tentang bulan haram, iaitu tentang peperangan yang berlaku di dalamnya. Qul, katakanlah wahai Muhammad, qitalun fihi kabir. Pembunuhan atau peperangan di dalamnya merupakan suatu dosa yang besar. Di kalimah yas'alunaka diikuti dengan kalimah qul. Tapi bila hamba-hamba Allah itu bertanya tentang Allah, kembali kepada tadi, surah 2 ayat 186. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Dia tak ada kalimah qul. Dan bila hamba-hambaku bertanya kepadamu tentang aku, maka sesungguhnya aku amatlah dekat. Jadi sebahagian mufassirin mengatakan Allah, kalimah qul tu tak ada menandakan Allah itu benar-benar dekat dengan manusia. Sedangkan dalam perkara-perkara yang lain, bila manusia bertanya kepada Nabi tentang anak bulan, tentang bulan-bulan haram, tentang infak dan banyak lagi perkara, akan ada kalimah qul di situ. Katakanlah wahai Muhammad kepada mereka. Tetapi bila hamba-hamba Allah bertanya tentang Allah, jadi kalimah qul tu tak ada di sini. Terus Allah menjawab, fa inni qarib. Sesungguhnya aku adalah dekat. Itu nak menunjukkan bahawa Allah tu benar-benar dekat dengan hamba-hambanya. Ujibu da'watad da'i iza da'an. Aku akan memperkenankan doa, permintaan bagi orang yang berdoa, iza da'an, apabila dia berdoa kepadaku, dia memohon kepadaku. Falyastajibu li wal yu'minu bi. Maka hendaklah mereka menyaut seruanku. Itu taat kepada perintahku. Wal yu'minu bi, dan hendaklah mereka beriman kepadaku. La'allahum yarshudun, supaya mereka semua mendapat petunjuk ataupun bimbingan. Jadi Allah kata Allah itu amat dekat dengan hamba-hambanya dan dia akan memakbulkan segala doa-doa mereka. Tetapi dengan syarat mereka juga mestilah menyaut seruan daripada Allah, iaitu taat kepada Allah. Seperti mana bahagian yang pertama dalam hadis yang kita baca tadi, apabila manusia itu dia memelihara hak-hak Allah, nescaya Allah akan memelihara hak-haknya, menunaikan janji dia kepadanya, memberikan rahmat kepadanya. Begitu juga dalam kita berdoa kepada Allah. Bila kita mohon kepada Allah dan kita harapkan supaya Allah memakbulkan doa kita itu, kita juga mestilah menyaut seruan daripada Allah. Mestilah taat kepada Allah. Walaupun kalau kita perhatikan, mungkin setengah orang kata, kadang-kadang golongan yang ingkar pun mereka minta kepada Allah dan dapat. Dan itu kita boleh kata, itu mungkin suatu bentuk istidraj daripada Allah. Walaupun dari segi zahirnya, golongan yang ingkar kepada Allah, mensyirikkan Allah, selalu melakukan maksiat, mereka mohon kepada Allah, Allah berikan. Jadi kita kena ingat bahawasanya apa yang Allah perkenankan itu, dia boleh membawa kepada istidraj, iaitu suatu bentuk nikmat yang Allah berikan dalam keadaan yang dalam masa yang sama, nikmat tersebut akan membawa mereka semakin jauh daripada Allah. Itu kita kena ingat. Jadi sebab tu kita perlu tahu, bila kita berdoa kepada Allah, kita juga mestilah dalam keadaan kita ni menyaut segala perintah Allah, dalam keadaan kita taat kepada Allah. Jadi barulah Allah akan mengabulkan doa-doa kita itu. Dia akan melimpahkan rahmatnya kepada kita. Seterusnya Allah sebutkan lagi dalam surah 50 ayat 16.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Walaqad khalaqnal insan, dan benar-benar pasti kami telah menciptakan manusia itu. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh, dan kami mengetahui apa yang dibisikkan kepadanya oleh dirinya. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, dan kami lebih dekat kepadanya daripada urat lehernya sendiri. Jadi Allah sebutkan Allah itu lebih dekat dengan manusia ini daripada urat lehernya sendiri. Jadi itu menggambarkan Allah itu sentiasa melihat apa yang kita lakukan, sentiasa mendengar apa yang kita perkatakan, dan dia mengetahui setiap apa yang kita nyatakan, sama ada dalam bentuk perkataan kita, perbuatan kita, ataupun apa yang kita sembunyikan di dalam hati kita. Dan dia lebih dekat daripada urat leher kita tu. Kembali kepada hadis tadi. Baik. Nabi sebutkan di sini, iza sa'alta fas'alillah. Apabila engkau meminta, iaitu berdoa, maka mintalah kepada Allah. Wa iza sta'anta fasta'in billah. Dan apabila engkau memohon pertolongan, maka mohonlah pertolongan kepada Allah. Bila kita sebutkan tentang doa ni, doa tu dia ada dua bentuk doa. Jadi yang pertama disebut sebagai doaul mas'alah, iaitu doa permohonan kita, permintaan kita kepada Allah. Ini doa-doa yang kita baca, sama ada daripada Quran, begitu juga daripada hadis-hadis Nabi SAW, ataupun mungkin doa yang kita memohon dengan ayat yang kita bina sendiri, yang kita mohon kepada Allah. Itu semua dipanggil sebagai doaul mas'alah, doa permintaan kita kepada Allah. Dan bentuk yang kedua dipanggil doaul ibadah. Doaul mas'alah, doa permintaan kita, ini daripada kalimah sa'ala tadi, iza sa'alta fas'alillah. Apabila engkau meminta, maka mintalah kepada Allah. Ini tu dipanggil doa mas'alah. Yang kedua, doaul ibadah, iaitu doa tetapi dalam bentuk perbuatan kita, ibadah yang kita lakukan. Kita lihat dalam surah 2, dalam surah 2 ayat 201. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Dan di antara mereka ada orang yang dia mengatakan, dia berdoa kepada Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah. Wahai Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami di dunia ini dengan kebaikan. Wa fil akhirati hasanah, dan pada hari akhirat nanti dengan kebaikan. Wa qina azabannar, dan peliharalah kami daripada siksaan neraka. Jadi ini dipanggil sebagai doaul mas'alah, iaitu doa yang kita mohon, yang kita minta kepada Allah. Contoh lain lagi macam dalam surah 2 juga ayat 250. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Dan tak kala Jalut dan tenteranya keluar untuk menentang golongan yang ingkar itu, dan Talut dan tenteranya keluar untuk menentang Jalut dan tenteranya, itu golongan yang ingkar itu, qalu, mereka mengatakan, iaitu Talut dan tenteranya, Rabbana afrigh alaina sabra, wahai Tuhan kami, limpahkanlah kepada kami kesabaran, tuangkanlah kesabaran ke dalam diri kami, wasabbit aqdamana, dan teguhkanlah pendirian kami, wansurna 'alal qaumil kafirin, dan berikanlah pertolongan kepada kami untuk menghadapi golongan yang engkar itu. Jadi ini juga suatu contoh doa al-mas'alah, iaitu doa yang kita mohon, yang kita minta kepada Allah. Rabbana afrigh alaina sabra wasabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Dan begitu juga dalam banyak hadis yang Nabi sampaikan kepada kita, kita mohon kepada Allah supaya Allah berikan ilmu yang memberikan manfaat kepada kita, seperti yang kita baca sebelum kita mulakan kelas itu. Begitu juga kita mohon Allah berikan rezeki yang baik kepada kita, dan banyak lagi perkara, afiyah dan sebagainya. Allahumma inna nas'aluka al-afiyah fid dunya wal akhirah. Di banyak doa yang Nabi ajarkan kepada kita, itu juga termasuk dalam makna, dalam doa-doa jenis doa masalah yang kita mohon kepada Allah. Begitu juga yang kita minta, yang kita ucapkan melalui kata-kata kita sendiri, itu juga termasuk dalam doa al-masalah. Dan doa yang kedua tadi, doa ibadah. Contoh doa ibadah ini Allah sebutkan dalam surah 2 juga ayat yang ke 25. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Dan sampaikanlah khabar gembira kepada orang-orang yang beriman dan yang bekerja melakukan amalan yang soleh.
anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Bahawasanya bagi mereka syurga-syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Kalau doa masalah tadi kita minta Allahumma inni as'alukal jannah. Ya Allah, sesungguhnya aku mohon kepadamu syurga. Kurniakanlah syurga kepadaku. Jadi itu doa masalah. Dan dalam ayat ini Allah nyatakan ni doa ibadah. Sampaikanlah khabar gembira kepada orang-orang yang beriman dan yang melakukan amalan yang soleh. Walaupun mungkin dia tidak meminta melalui lisan dia, tapi dari segi amalan dia tu, apa yang dia lakukan, dari segi amalan soleh tu, solatnya, puasanya, infaknya, ilmu yang diajarkannya, kemudian dia keluar pergi menuntut ilmu itu. Jadi semua amalan soleh yang dia lakukan, hakikatnya untuk mendapatkan syurga yang Allah sediakan itu. Walaupun dari segi mulut tu dia tak minta ataupun dia kurang minta daripada Allah. Tapi amalan yang dia lakukan itu semata-mata nak mengharapkan ganjaran daripada Allah. Itu dipanggil doa ibadah, doa ul ibadah. Kemudian contoh yang lain. Dalam surah 49 ayat yang ke-15. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulih thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus shadiqun. Innamal mu'minun, sesungguhnya tidak lain orang-orang yang beriman itu allazina amanu billahi wa rasulih, iaitu orang-orang yang mereka beriman kepada Allah dan Rasulnya. Summa lam yartabu, kemudian mereka tidak ragu-ragu. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, mereka berjihad pada jalan Allah dengan harta benda mereka dan jiwa raga mereka. Ulaika humus shadiqun, mereka itu merekalah orang-orang yang benar dakwaan keimanan mereka. Jadi tadi Allah janjikan syurga itu kepada orang-orang yang beriman dan juga yang melakukan amalan yang soleh. Jadi antara bentuk amalan soleh itu Allah sebutkan di sini, sudah beriman tadi, kemudian jahadu bi amwalihim wa anfusihim, mereka sanggup untuk berkorban dengan harta benda mereka dan jiwa raga mereka pada jalan Allah. Jadi ini dipanggil doa ul ibadah, doa daripada amalan yang dilakukan itu. Jadi segala harta yang kita keluarkan untuk jalan Allah, tujuannya untuk mengharapkan supaya Allah memberikan ganjaran kepada kita, iaitu syurga itu. Jadi sama seperti kita mohon, Allahumma inni as'alukal jannah wa a'udzubika minan nar. Dan kita dengan apa yang kita keluarkan, kita mengharapkan supaya kita ni dipelihara daripada azab neraka itu. Seterusnya satu lagi dalam surah 23. Surah 23 daripada ayat yang pertama.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun walladzina hum lizzakati fa'ilun والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. قد aflahal mu'minun. Benar-benar golongan yang beriman itu mereka beroleh kejayaan. Itu kejayaan di dunia ini dan juga lebih-lebih lagi pada hari akhirat. Allazina hum fi salatihim khashi'un. Jadi iaitu orang-orang yang mereka khusyuk di dalam solat mereka. Wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun, dan orang-orang yang menjauhkan diri daripada perbuatan-perbuatan yang sia-sia. Walladzina hum lizzakati fa'ilun, dan orang-orang yang mereka menunaikan zakat. Walladzina hum lifurujihim hafizun, dan orang-orang yang mereka memelihara kemaluan-kemaluan mereka. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, melainkan terhadap pasangan mereka ataupun terhadap hamba yang mereka miliki, maka sesungguhnya mereka tidak tercela. Famani betagha wara'a zalika faulaika humul adun, dan siapa yang mencari selain daripada itu, maka merekalah orang-orang yang melampaui batas. Walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, dan orang-orang yang mereka memelihara amanah dan juga janji mereka. Wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, dan orang-orang yang mereka memelihara solat-solat mereka. Ulaika humul warisun, merekalah orang-orang yang akan mewarisi. Allazina yaritsunal firdausa hum fiha khalidun, iaitu orang-orang yang mereka akan mewarisi syurga Firdaus dan mereka di dalamnya adalah orang-orang yang kekal. Ini daripada ayat yang kedua sampai kepada ayat yang ke-9 itu semuanya merupakan bentuk-bentuk amalan soleh yang akan dapat untuk memasukkan seorang itu ke dalam syurga. Maka kalau kita bandingkan, orang yang hanya memohon kepada Allah nak masuk ke dalam syurga, tapi dia dari segi amalannya tak ada, dia tak akan dapat masuk ke dalam syurga. Kerana Allah nyatakan, bila Allah sebutkan tentang syurga, mesti Allah katakan syurga untuk orang-orang yang beriman dan yang melakukan amalan yang soleh. Kalau sekadar percaya kepada Allah, tapi amalan soleh itu tak ada, jadi bagaimana manusia itu boleh untuk masuk ke dalam syurga? Jadi sebab itu di samping doa masalah yang kita mohon kepada Allah, dia mesti diikuti dengan doa ul ibadah itu. Mesti diikuti dengan perbuatan ataupun amalan yang soleh. Kerana kalau hanya meminta semata-mata, tanpa ada amalan, tanpa ada perbuatan ataupun ibadah itu, doa yang kita minta tadi mungkin Allah tak akan perkenankan. Dia mesti dua-dua sekali. Bahkan yang doa ul ibadah ni yang lebih penting lagi daripada doa ul masalah itu. Di samping kalau doa ul masalah, kita sendiri yang mohon kepada Allah, itu suatu perkara lah. Kalau doa ibadah, kita mohon kepada Allah melalui amalan perbuatan kita. Kemudian dalam masa yang sama, contohnya kalaulah amalan tersebut melibatkan amalan terhadap orang yang lain, kita berikan manfaat kepada orang yang lain. Seperti Allah sebut tadi, golongan yang menunaikan zakat.
golongan yang menunaikan amanah dan juga janjinya. Jadi ini golongan yang memberikan manfaat kepada orang yang lain. Jadi orang yang lain yang menerima manfaat tersebut juga akan mendoakan kepada orang yang melakukan amalan tadi. Jadi maknanya bukan sekadar dia yang berdoa, tetapi juga orang yang menerima kebaikan tersebut mendoakan dia. Jadi begitu juga para malaikat. Nabi sebut dalam sebuah hadis, tiada suatu pagi melainkan akan datang dua malaikat yang akan mendoakan kepada orang yang mengeluarkan hartanya dengan kebaikan dan juga ganti. Manakala golongan yang menahan hartanya bersifat kedekut, malaikat akan mendoakan supaya Allah membinasakan hartanya. Jadi itu amalan soleh melalui infak tadi didoakan oleh para malaikat. Jadi mana yang kita pilih? Yang kita doa semata-mata ataupun yang bukan sekadar kita doa melalui amalan perbuatan kita, tapi orang lain juga mendoakan kita. Para malaikat juga mendoakan kita. Jadi itu akan dapat diperolehi melalui doaul ibadah itu. Kembali kepada pembahagian doa tadi. Jadi kalau doaul masalah ni, ini lebih kepada doa yang kita mohon sendiri daripada Allah. Tapi doaul ibadah melalui amalan soleh kita. Jadi amalan soleh yang kita lakukan itu doa. Dan kemudian doa daripada manusia yang lain. Doa minan nas. Doa daripada manusia yang lain yang kita buat kebaikan kepada mereka. Kemudian doa daripada para malaikat. Jadi kalau dilihat dari segi itu, doaul masalah ini yang kita mohon sendiri kepada Allah. Tapi kalau doaul ibadah, ada tiga perkara. Amalan soleh yang kita lakukan, itu kita sendiri. Kemudian doa daripada manusia yang lain. Begitu juga doa daripada para malaikat disebabkan amalan soleh kita tu. Jadi tentulah Allah akan mengabulkan doa yang ibadah ini lebih lagi daripada doa masalah itu. Kalau sekadar doaul masalah itu belum mencukupi. Dia mesti diikuti dengan doaul ibadah ini. Baik. Kembali kepada hadis tadi. Nabi sebutkan di sini, iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Apabila engkau hendak meminta, engkau hendak berdoa, maka mohonlah kepada Allah. Wa iza sta'anta fasta'in billah. Dan apabila engkau memohon pertolongan, maka mohonlah pertolongan daripada Allah. Kerana bila kita mohon kepada Allah, dan Allah akan mengabulkan apa yang kita minta dengan syarat kita juga menyahut perintah daripada Allah itu. Dan bila kita memohon kepada Allah, Allah itu Tuhan yang maha mendengar, maha mengetahui, maha melihat dan dia tahu tentang apa yang kita hadapi. Sedangkan kalau kita memohon kepada manusia, manusia itu tak tahu apa yang kita hadapi. Dan manusia yang penuh dengan kelemahan itu, apa yang dia ada pun akan kekurangan, akan habis. Dan untuk harapkan manusia berapa lama manusia terdapat untuk membantu manusia yang lain, dia pun perlu kepada bantuan. Bukan sepanjang masa dia boleh untuk membantu manusia yang lain. Manusia itu juga perlu kepada bantuan. Dan apa yang dia berikan mungkin akan habis. Tetapi bila kita mohon kepada Allah, apa yang di sisi Allah itu tak akan habis selama-lamanya. Allah menyebutkan dalam satu ayat, dalam surah 16.
16 ayat 96. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ma 'indakum yanfadu wa ma 'indallahi baq. Wa lanajziyanna allazina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Ma 'indakum yanfad. Apa yang ada di sisi kamu akan habis, akan hilang lenyap. Wa ma 'indallahi baq. Dan apa yang ada di sisi Allah itu akan kekal selama-lamanya. Dan kalau kita hanya selalu mohon kepada manusia tapi kurang mohon kepada Allah, apa yang manusia dapat berikan bukan selama-lamanya dia akan habis, dia akan hilang, lenyap. Tapi apa yang Allah boleh berikan kepada kita itu akan kekal selama-lamanya, bahkan tak akan berkurangan. Walanajziyanna allazina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Dan benar-benar pasti kami berikan balasan kepada orang-orang yang sabar, ganjaran buat mereka disebabkan dengan lebih baik daripada apa yang dulu mereka kerjakan ketika di dunia. Jadi Allah akan memberikan balasan yang lebih banyak lagi daripada apa yang kita lakukan. Kalau dengan manusia mungkin kita mendapat pertolongan, upah dan sebagainya berdasarkan apa yang kita kerjakan. Bahkan mungkin kadang-kadang nilai yang diberikan tu kurang lagi daripada apa yang kita rasakan. Tetapi di sisi Allah, setiap kebaikan yang kita lakukan, setiap amalan soleh yang kita lakukan, Allah akan memberikan balasan yang lebih banyak lagi berganda-ganda daripada apa yang kita kerjakan itu. Jadi sebab tu dalam kita memohon itu, kita mesti ingat yang pertama sekali kita mestilah memohon kepada Allah. Sama ada perkara tersebut perkara yang besar ataupun perkara yang kecil sekalipun, kita boleh mohon kepada Allah. Kerana dalam sebuah hadis Nabi ada nyatakan, ini last sekali sebagai penutup untuk pagi ini. Belum lagi. Tengah mencari kekuatan. Baik, ada sebuah hadis ini juga daripada Jami' At-Tirmizi. Liyas'al ahadukum rabbahu hajatahu hatta yas'alahul milha wa hatta yas'alahu shis'a na'lihi izan qata'ah. Jadi Nabi sebutkan di sini dalam hadis riwayat Tirmizi juga, Nabi nyatakan hendaklah seorang daripada kamu memohon kepada Tuhannya untuk menunaikan hajatnya hatta yas'alahul milha, sehinggalah dia boleh mohon untuk meminta garam daripada Tuhannya. Kalau tak cukup makan, minta kepada Allah. Itu yang pertama sekali. Kemudian barulah minta kepada manusia kalau yang kita rasa mampu untuk menolong kita. Tapi yang pertama sekali mestilah kita minta kepada Allah. Nabi kata walaupun hatta minta garam sekalipun. Wa hatta yas'alahu
shis'a na'lihi izan qata'a. Dan hatta dia minta kepada Allah untuk memberikannya tali sandalnya apabila ia putus. Jadi ini perkara yang kita anggap sebagai kecil dan juga remeh. Takkan benda yang kecil pun kita nak minta kepada Allah. Tapi itu yang Nabi perintahkan, Nabi suruh kita minta kepada Allah walaupun kita anggap perkara tersebut perkara yang remeh dan juga kecil. Minta garam ataupun minta supaya digantikan tali sandal yang putus. Jadi sebelum kita minta kepada manusia, yang manusia itu mampu, kita minta dulu kepada Allah. Dan apa yang manusia itu berikan, itu merupakan suatu bentuk sebab datangnya pertolongan ataupun rahmat daripada Allah itu. Maaf Ustaz, ini hadis apa ya? Nama-nama. Daripada At-Tirmidzi. Jami' At-Tirmidzi. Sama seperti hadis yang kita baca di awal tadi, dalam kitab yang samalah, Jami' At-Tirmidzi. Baik. Jadi untuk hari ini sampai sini dulu. Jadi hari ini kita melihat berkenaan dengan pesanan Nabi yang seterusnya kepada Ibnu Abbas, iaitu berkenaan dengan Iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Apabila engkau meminta, maka mintalah kepada Allah, dan apabila engkau memohon pertolongan, maka mohonlah pertolongan kepada Allah. Hadis ini bukanlah menidakkan yang kita boleh mohon pertolongan daripada manusia, yang itu dibenarkan. Cuma yang paling utama kita mohon kepada Allah dulu sebelum kita mohon kepada manusia dalam perkara-perkara yang mereka mampu untuk menolong. Tapi dalam perkara-perkara yang khusus milik Allah seperti rahmat, keberkatan, hidayah, kesihatan dan sebagainya, yang itu kalau kita minta kepada yang lain selain daripada Allah, itu boleh bawa kepada perbuatan mensyirikkan Allah. Dan kita juga melihat tadi tentang doa, ada dua bahagian, doaul mas'alah, iaitu doa yang kita minta kepada Allah dalam perkataan kita, dan keduanya doaul ibadah dalam bentuk amalan soleh yang kita lakukan. Dan ini lebih besar manfaatnya kerana amalan soleh tersebut itu yang kita lakukan bila amalan itu melibatkan kebaikan kepada orang yang lain, kita juga akan menerima doa daripada manusia itu. Begitu juga doa daripada para malaikat. Jadi doaul masalah mesti diikuti dengan doaul ibadah ini. Kemudian seterusnya Nabi peringatkan kepada kita tentang kita boleh mohon kepada Allah hatta dalam perkara yang kita anggap sebagai kecil dan juga remeh, yang kadang-kadang kita rasa manusia pun mampu untuk menolong kita. Tapi sebelum kita minta kepada manusia, kita minta kepada Allah dahulu. Baik. Jadi insya-Allah untuk hari ini sampai sini dulu. Kita akan sambung lagi tentang perkara yang seterusnya dalam kelas yang akan datang insya-Allah. Baik, jadi sebelum kita akhiri ada apa-apa? Baik, kalau tak ada apa-apa sekat itu dulu untuk pagi ini. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Allahumma ja'al hadza jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma inna na'udzubika minal baras wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Ustaz. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khairan Ustaz. Wa iyyakum. Jazakallahu khairan Ustaz. Wa iyyakum. Ustaz mau tanyalah. Kelas kita dah habis dah ni. Tak, masalah tu maksudnya bukan problem
masalah tu datang daripada sa'ala. Kalau bahasa Arab, sa'ala maknanya minta. Minta Tapi bila dah dimelayukan, jadi masalah, problem tu. Lain Tapi makna asal itu bukan yang tu. Bukan tentang soal. Bukan. Soal lain Soal dia sama juga, kata dasar yang sama. Soal yang kita tanya ataupun minta. Soal yang itu betul. Tapi kalau masalah tu itu agak lari sikit makna dalam bahasa Melayu. Kalau masalah dalam bahasa Arab itu permintaan. Permintaan sama dengan makna soal tu. Ya, Ustaz. Terima kasih. Okey, sama. Assalamualaikum. Assalamualaikum.